Geng, masih ramai ke yang tak tahu kapcai brand Aveta? Aveta ni syarikat tempatan kita mengeluarkan kapcai bajet kapcai China seperti DY90, Aveta 13R, VS110 dan lain-lain lagi. Kalau tengok kapcai Aveta ni mesti korang familiar macam motor kapcai apa. Baru-baru ni, diorang keluarkan Super Moped 180cc Aveta SBR 180. Overall design dia merecek juga. Lampu depan dia macam Kawasaki Z1000 Tsugumi. Meter digital dia memang cun macam Kawasaki baru juga. Suspension ni macam kebanyakan kapcai. Teleskopi fork depan, monoshock belakang, brake disc depan belakang, USB port. Tank minyak orang isi dua kali, korang isi sekali je. Tambah pula ada coolant kalau korang maintain low distance jimat masa ni geng. Dengan spek dia hampir 17 horsepower, agak-agak berapa top speed yang dia dapat. Harga baru dia debak-debuk sekali dengan rotate insurance, jejak kot dalam 10k lebih. Dan ni behing.